pinjaman 300 ringgit pada tahun 2021 untuk menyelesaikan hutang ayah membawa penderitaan berterusan untuk Alif dan kakaknya kerana kerakusan Alung. Alif dan kakaknya sudah membayar sejumlah RM34,000. Alif bukan nama sebenar, kini tinggal sehelai sepinggang, namun Alung masih mahu memerah RM11,000 daripadanya. Alif kini dalam pelarian untuk mengelak asakan Alung, namun telefonnya digodam dan gambar beliau sekeluarga diviral dengan mesej meminta orang ramai memukulnya kerana tidak membayar hutang. Ha, asal semua 300 je. Bila keluarga dia kena scam juga dengan pihak luar, saya pun tak pasti berkenaan apa. Lepas tu family minta tolong, parents lah, ayah minta tolong berkenaan nak pinjam duit. Saya memang tu memang tengah susah, memang baru nak lepas COVID kan. Kerja memang after kerja tu pandemik memang jobless. Member pula offer satu application, dia bahasakan Play Store dengan App Store. So suruh download and then submit under tu je. Dalam masa 1 jam boleh dapat duit lah. Walaupun dijanjikan pinjaman penuh RM300, Alif mendakwa dia hanya menerima RM150. Bila saya dah pinjam, dah lepas baru 7 hari tu, tak boleh nak bayar juga amount RM300 tu. Dia naik sampai RM800, RM1,200, RM1,500. Lepas tu terpaksa lah bincang dengan family apa semua. Dah terpaksa, dah saya dah libatkan kakak saya. Kakak saya banyak sangat lah habis duit. Nak dekat 30K lah. Memang first pembayaran saya dah habis sebanyak 16 application. Dah habis nak dekat 8,000 first. And then datang second trip lagi, cakap yang tu pokok saja apa semua bla bla kan. And then dia kata ada sakit baki lagi yang perlu di settle kan. Cakap belum settle lagi ni, kena lagi 8,000, 6,000. Okay, last ni yang risik yang saya bawa ni, itu betul-betul last bulan lepas. 6,000 lebih atau 8,000 tak salah saya. Total semua nak habis nak dekat 34,000. Alif berkata beliau tiada pilihan kecuali meminjam daripada Ahlong secara dalam talian untuk membayar hutang yang diambil sebelumnya. Saya pernah diviralkan. Tapi diviralkan tu saya terus bayar macam tu. Tapi orang dah tengok lah, dia boleh tahu kita dekat mana. Dia siap buat gambar dengan location kita, dengan tempat kita duduk, dia post. Okay. Viral kan tu, orang tu kontak saya balik, gambar kau ni kenapa kan? Sekian-sekian ni hutang tak bayar, lari, jumpa kasi pukul saja. Sekian-sekian tu lah. Lepas tu orang akan ingat kita hutang, kita tak bayar, kita lari. Padahal kita dah bayar lah, lebih daripada kita pinjam. Selepas gali lubang, tutup lubang, Alif berkata dia sudah tidak tahan dan tampil membuat aduan kepada Persatuan Pengguna Islam Malaysia. Alung ni wujud kerana keperluan. Di zaman sahabat-sahabat Rasulullah, zakat pun orang tak ambil. Okay. Jadi maknanya kita ada kelompangan dalam sistem kita. Nak berniaga. Contohnya dia orang nak berniaga gerai. Nak pinjam 3-4 ribu pun belum tentu dapat. Jadi ini berlaku dan ini kita boleh lihat ia disebabkan kelemahan sistem kita. Pengerusi PPIM Nazim Johan berkata, PPIM atas rasa prihatin tampil dan cuba membantu mereka yang dihambat Ahlong.